Assalamualaikum guys. Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat datang ke channel saya. Jangan lupa untuk tekan subscribe, tekan butang loceng untuk support saya guys. Hari ini kita nak bagi tips kepada kaum Adam, kaum lelaki, untuk pujuk isteri supaya memiliki Mitsubishi Xpander. Rupa dah menarik lah, tapi wife nak brand lain kan. Jadi kita, saya bagi tips-tips sikit lah untuk kaum isteri meminati Xpander ini. Jom kita lihat. Okay guys, ini bahagian dalaman. Memang cantik, dibaluti leather, bukan fabric ya. Dia leather, so anak-anak nak makan ke apa dalam kereta tak ada masalah. Takut, tak payah takut kalau tertumpah ke apa. Dia dah ada leather. Ini yang paling penting, tempat kasut. Tengok, bukan saja boleh letak kasut. Ini contoh beli ayam ke bahan-bahan basah, bolehlah letak sini. Tahu tak adalah tertumpah ke lantai atau kapet lah. Dia dah letak kasut pun tak ada masalah. Jom kita lihat bahagian belakang pula. Okey, ini saya dah lipat bahagian ketiga, seat ketiga, baris ketiga. Saya nak tunjuk satu yang luar biasa. Ini dia guys. Para isteri pasti suka ini. Dia boleh letak berapa banyak pasang kasut dalam kereta ini. Tidak lagi menjadi masalah. Dia juga tertutup, lebih kemas. Boleh juga letak barang-barang yang lain di bawah dan ada cover. Okay guys, itulah sedikit tips untuk memujuk isteri anda memiliki Mitsubishi Xpander 7 tempat duduk. Jadi jangan lupa, untuk sebarang pertanyaan boleh hubungi saya 012-686-4656. Terus WhatsApp ataupun call, boleh datang test drive. Okay, jangan lupa tekan like, tekan share ataupun tekan subscribe channel saya. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera.